Hmm. Saya nak beli buku. Banyak buku kat sini. Hai uh. selamat datang. Bang, saya nak tanya, saya nak cari buku ni lah. Namanya okay. koleksi cerita haiwan. Ada tak bang? Oh, uh, ada. Ada. Ah, uh, ha. nak. Banyak ke? Saya nak 10. Sepuluh yeah. banyaknya. Kawan-kawan saya kita semua suka baca buku. Oh, okey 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 boleh. Ha, saya tengok stok dulu ada berapa ya? Satu, oh, dua, oh, banyak tiga. juga macam -macam Allah, ada macam-macam buku lainnya. Kita cuma ada empat lah stok betul ke buku ni? Ada empat je. Oh, tak apalah. Kalau tu pun Eh, ha Ya, betul lah ni, koleksi cerita haiwan. Ha, sama dengan saya ada ni. Okey. Ha, saya suka dia. Ha. Eh, macam sama je muka. Macam sama? Ha. Ah, saya lah penulis buku ni. Oh ya ke? Yeah. Oh, yeah. <laughs> kalau macam tu kan. Kalau boleh saya nak dapatkan tanda tangan boleh. Oh, boleh tak ada masalah. Ha. Tapi kena bayar dulu. Baik, saya bayar dulu lah. Okey. Ha, nak tanda tangan. Sambil-sambil tu saya tanda tangan. Oh, tak sangka. TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid di rumah. Apa khabar semua tu? Tak sabar-sabar nak tengok kenapa kita dalam kedai buku ke ni. Ha, tentunya anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot prasekolah. Sama-sama kita nak belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Nama saya Hanif Sean dan nak tahu kan siapa guru yang nak ajar kita hari ini? Jom sama-sama kita saksikan profil guru kita. kita sudah saksikan profil guru penyampai kita hari ini tetapi sebelum saya kenalkan guru kita tentunya bersama kita ada juga juru bahasa isyarat iaitu cikgu Azliana. Assalamualaikum cikgu Azliana. Cikgu Azliana suka baca buku cerita tak? Ah cikgu Azliana cakap sangat suka baca buku cerita tu. Baiklah. Tentunya bersama kita ialah Cikgu Alfian. Assalamualaikum Cikgu Alfian. Waalaikumsalam. Sihat oh. Hanif? Alhamdulillah sihat betul hari ini Cikgu. Cikgu sihat tak? Terlebih sihat. Terlebih <laughs> sihat. Seperti biasa terlebih sihat. sihat. Baik Cikgu, dalam mata pelajaran Bahasa Melayu hari ini, apa yang Cikgu nak kongsi dengan kita yang kena mengena dengan saya datang membeli buku di awal tadi? Okey, ha. terima kasih Hanif. Baiklah, apa yang akan kita pelajari dan fokuskan kepada murid-murid kita pada hari ini adalah berkaitan dengan kemahiran membaca dan menulis. Sebab tu cikgu bawa Hanif dan juga murid-murid di rumah berada bersama-sama cikgu di kedai buku kepunyaan cikgu. Oh, di kedai buku kepunyaan cikgu. Di kedai ada buku. Buku juga yang cikgu sendiri tulis. Buku tu yang cikgu Alpham sendiri tulis. Aa, hmm. Macam cikgu maklumkan kepada Hanif, cikgu sangat suka menulis buku. Cikgu suka suka membaca jadi cikgu sediakan um, buku untuk kita sama-sama baca oh um. saya suka tu juga Hai okay, Hanif. Uh, untuk makluman murid-murid uh, juga uh, selain daripada buku, kita ada banyak lagi bahan bacaan yang boleh dibaca. Antaranya seperti komik, uh, majalah, kemudian kita ada uh, papan tanda yang boleh dibaca. Papan tanda. papan tanda pun sebagai salah satu bahan bacaan. Bahan bacaan, surat ah, khabar pun surat boleh. Surat khabar. Lepas tu uh, kita ada uh, poster, poster dan macam-macam lagi. Okey, untuk makluman Hanif dan juga murid-murid di rumah, bahan bacaan ini terbahagi kepada dua iaitu bahan bacaan bercetak dan juga bahan bacaan elektronik bercetak dan, dan elektronik, elektronik. okey cikgu bagikan contoh bahan bacaan bercetak bahan bacaan bercetak ini maksudnya dia dicetak di atas permukaan kertas plastik aluminium atau apa-apa sahajalah. contohnya buku kalau buku ni dicetak buku ni dicetak di atas permukaan kertas. Ya, okay, kalau papan tanda, papan tanda kita nampak selamat datang ke Kuala Lumpur. Ah, Aa, betul -betul. itu pun sebagai salah satu bahan bacaan. Okey, ah uh, adanya di, ada uh, adakalanya dicetak di permukaan aluminium, kemudian plastik. Ah uh, selain daripada tu kita ada label. Kalau kita beli makanan kan, ah yeah. uh, kita beli minuman dekat label tu kan ada tulisan kan? Ada, uh, itu namanya bahan bacaan. Oh ada nutrisi, ada bahan-bahan, yeah, penting oh, ada kita bacanya. Okey, untuk bahan bahan a uh, uh, satu lagi lah bahan elektronik. elektronik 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 ni uh, contohnya dekat gadget okay kita ada aplikasi kita ada media sosial kita ada blog uh, yang kita baca dekat screen ha uh, kita paparkan dekat TV dan sebagainya itu adalah bahan uh, bacaan elektronik Ah, walau apa pun sama ada bercetak ke elektronik ke yang penting adalah minat membaca. Betul cikgu. Ah. Saya setuju tu. Kalau Hanis suka baca bahan seperti apa? Saya suka baca bahan bercetak cikgu. Bahan bercetak. Ah. Lebih puas kan? Dapat lebih penggang, puas, dapat bilik. Penggang. Ah. Sebelum tidur cikgu kita tengok betul-betul. Betul. -betul, betul. Okay. Bahan bacaan bercetak kategori apa? Novel ke? Komik ke? Surat khabar ke? Saya majalah novel, ke? Novel cikgu. Novel. Ah. Baiklah cikgu. Saya rasa menarik betul. Seperti yang cikgu Alfian sudah kongsikan tadi kita ada bahan bacaan yang bercetak, bahan bacaan elektronik. Ya cikgu dan kalau bercetak tu macam-macam tempat kita ada rujukan. Betul, Betul. cikgu eh. Baik, sekarang kita akan berehat sebentar. saya pasti murid-murid kat rumah nak teruskan pembacaan ha dan pembelajaran kita hari ini. Kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana terus bersama kami di Dilek TV KPM. Bilik TV KPM Hmm, ada satu matahari, matahari memberi cahaya dan menyebarkan haba. Ha, menarik ni ya. Eh, hai semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot prasekolah. Sama-sama kita nak belajar mata pelajaran bahasa Melayu. Topik kita hari ini begitu menarik iaitu bijak baca. Ha, ingat tak? Membaca itu adalah jambatan ilmu. Saya nak sambunglah baca di sini lah. Menarik betul. Ada dua buah strawberry yang enak. Satu untuk saya dan satu untuk kamu. Apa? yang ha. kusyuk saling nak hey. Hani baca tu. Cikgu, saya tengah baca ni. Ada tulis. ha, Ada dua buah strawberry yang enak. Satu untuk saya dan satu untuk kamu. Untuk Cikgu lah oh, ya. Oh, menarik betul. Cikgu tengok. Ha. Atas meja Hani penuh dengan bahan bacaan. Hmm. Hani memang nak baca ke? Saya nak baca semua lah cikgu. Oh, Haa, okay. eh, cikgu rasa kan? macam nak ajak Hanif dan murid-murid dekat rumah untuk sama-sama dengan kita baca satu jenis bahan bacaan. Ha. Ah, okey, bahan bacaan yang cikgu sediakan ni uh, disediakan dalam bentuk bercetak, uh, yang macam di atas meja sebelah dengan Hanif dan satu lagi dalam bentuk elektronik. Oh, Haa, baik cikgu. Okey, jom kita tengok sama-sama apakah uh, kita akan Baca hari ni. Okey, tajuknya ialah Si Moli yang Sombong. Si Moli yang Sombong. Ah, ha, hmm. agak-agak si, siapa Si Moli ni? Adakah Moli ni ialah ikan itu cikgu? Ah, ha, jadi murid-murid mesti nak tahu kan siapa? Jom kita baca muka surat pertama. Okey, Hanif pun boleh selak muka surat pertama, cikgu paparkan dekat skrin. Okey, cikgu baca dulu. Moli ialah seekor ikan yang sangat cantik. Ia selalu memuji kecantikan dirinya sendiri. Haa, hmm. ah, betul lah Moli ni seekor ikan. Dia selalu memuji kecantikan dirinya sendiri. Ya, cikgu. Okey, kita lihat halaman kedua. Okey, Hanif tolong bacakan. Yang kedua pula, kita ada tulis di sini. Moli selalu berbangga dengan kecantikannya. Moli juga selalu mengejek paras rupa kawan-kawannya. Oh, Aduh cikgu. Tak baik betul lah Moli ni kan. Moli, Moli ni. Ha. mentang mentang dia ada kulit yang cantik, sisik yang cantik, sirip yang menawan, yeah. dia selalu menghina dan mengejek kawan-kawannya. Tak boleh cikgu, tak macam boleh. tu kan. Okey, jom kita lihat halaman seterusnya. Halaman ketiga. Okey, cikgu baca. Molly selalu berbangga melihat wajahnya yang cantik dan sisiknya yang berkilauan. Oh patutlah cikgu nampak dia tengah pegang cermin. Oh. Dia asyik berangan memuji kecantikan dirinya sendiri. Sisiknya berkilauan Aduh. cikgu. Aduh, hai. Okey, benar-benar tahu? Jom kita sambung lagi. Kita tengok halaman seterusnya. Okey, Hanif bacakan. Boleh cikgu. Yang seterusnya kita ada ketika sedang le le leka melihat cermin. Tiba-tiba sebuah jaring nelayan memerangkap Moli. Ah, ni sebab dia asyik lah. tengok cermin tu. Ah, Nak tengok cermin tengah berenang. Tiba-tiba ada jaring. Tiba-tiba ada jaring jatuh, dia pun tak sedar. Okey, agak-agak apa yang berlaku Hanif? Apa yang berlaku dia kena ah. tangkap ke cikgu? Jom kita tengok ha? seterusnya. Ah, Moli menjerit meminta tolong. Ah, dia jerit macam mana? Tolong, tolong. Ah. Okey, kemudian rakan-rakan Moli ...segera datang untuk membantu. Ini rakan-rakan yang diejek ejek tadi ke ha, cikgu? Rakan-rakan yang dia ejek lah kalau kita nampak tadi... ...dekat halaman yang awal tu. Kawan-kawan uh, dia inilah yang datang tolong dia. Tampak hmm. Sulaiman, udang, umang-umang... Ketam, ...ketam, sotong. Haiwan-haiwan inilah rakan-rakan dia lah yang membantu betul tak? Ya cikgu. Tapi macam mana kawan-kawan dia bantu ya? Hmm. Boleh okay. ke? Jom Cik... kita lihat Cik... halaman Jom, seterusnya. Baik. Okey, ha, ini... Hanif tolong bacakan. Baik, seterusnya kita tengok ketam ni pula cikgu. Namanya Doni rupanya ketam ini. Oh. ni. Doni segera memutuskan jaring tersebut menggunakan sepeknya yang tajam. Oh, dia gunakan sepek yang tajam untuk memutuskan jaring nelayan tu tadi. Agak-agak ha. berjaya tak Moli melepaskan diri? Harap-harap jayalah cikgu. Kesian okay, jom. Moli. Kita teruskan bacaan kita. Okey, cikgu pula sambung. Ya. Yeah. Molly sangat menyesal kerana selalu mengejek rakan-rakannya. Ah, itulah. Lain kali jangan sekejik orang. Yeah. Betul tak ni? Betul, cikgu. Okey, tengok kawan dia yang tolong. Tak boleh sombong. Tak boleh sombong. Oh. Okey, jom kita teruskan lagi. Hanif, ha? sambung. Seterusnya pula, Cikgu. Mengatakan di situ. Selepas kejadian itu, Moli sudah insaf dan tidak sombong lagi. Ah, Dia dah belajar itu, Cikgu. Itulah pengajarannya rupanya. Jadi, kita tak boleh sombong dengan rakan-rakan kita. Betul tak, Hanif? Saya setuju, Cikgu. Ah, Okey, jadi kita nak lihat apakah haiwan-haiwan dan juga pengajaran di sebalik cerita ini. Okey, haa... Ah, Hanif tolong sebutkan cikgu tiga uh, jenis haiwan ataupun tiga rakan-rakan moli ni. Yang saya perhatikan cikgu, ada kuda laut. Kuda ha, laut, cantik betul. Cantik juga kuda laut tu cikgu. Ada tapak Sulaiman. Okey, betul. bintang tu. Oh, ni cikgu, udang. Udang. Cikgu nak tiga. lagi kan? Tiga, okay. ha. okey. Uh, selain daripada tu, kita juga ada umang-umang. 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 Ha, umang-umang sejenis apa ya? macam ada cangkerang di situ cikgu ah, ya. ada cengkerang, ada sejenis siput. Sejenis siput. Okey. Kemudian ikan, ada sotong dan semua haiwan ini merupakan haiwan di dasar laut. Hmm. Okey Hanif, cikgu nak tanyalah. Ya, Hanif, cikgu. apakah pengajaran yang kita boleh ambil daripada cerita yang kita dah baca ni tadi? Pengajaran pada pendapat saya cikgu, pengajaran ni kita tidak boleh berperangai bersikap sombong cikgu kita tak boleh mengejek orang lain betul dan juga kita tidak patutnya begitu bermegah dengan diri kita yang betul rasa cantik sangat tu cikgu ya sebab ha. semua orang ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jadi kita kalau kita ada kelebihan kita jangan sesekali menghina atau mengejek uh, kekurangan orang lain. Ya, cikgu. Uh. Mereka rumah kena ingat tu tahu. Kita kena berkawan semua. Betul. Ha. Okey, agak-agak haniflah. lah, ya, apa uh, yang Moli selalu cakap dekat kawan-kawan dia sebelum kejadian tersebut? Hmm. Mesti dia tengok macam, saya lah yang paling cantik kat sini. Hmm, tengok tangan awak tu tak secantik sirip saya. Ha, lagi lembut di sini. lah, Mungkin itulah antara kata-kata yang diberikan oleh Moli kepada kawan-kawan yang lain. Ya, Jadi, murid-murid kat rumah kita kena belajar sesuatu daripada cerita ni. Jangan sesekali bersifat sombong sama macam Moli tadi. okay? Dan yang kedua, kita selalu menolong orang yang dalam kesusahan ataupun sesiapa sahaja dalam kesusahan macam cerita tadi tu kita nampak a uh, Molly walaupun dia selalu uh, berbuat jahat kepada rakan-rakannya tetapi rakan-rakannya tak pernah pun menyimpan dendam. Hmm, uh, betul tu, walaupun Molly dalam kesusahan, walaupun dia telah di oleh Molly tetapi dia tetap datang membantu. Bantu. Mulia sungguh hati kawan-kawan Molly kan? Ya cikgu. Doni yang ketam tu pun datang tolong potong jaring tu cikgu. Ha Cikgu rasa Doni uh, mungkin selalu diejek sebab tangannya yang besar tu. Hmm. hmm. Tangan Dalam dah tak cantik ya? nah, Merah besar. membara tu cikgu. Ah, tapi <laughs> dia tak tahu tangan ketang tu sado kan. Ah, ah Berketak-ketak. Ah. Saya setuju dengan apa cikgu Alfian cakap tadi. Kita tak boleh sombong. Kita kena berkawan dengan semua orang. Kita terima kelebihan dan kelemahan semua orang ya cikgu eh. Betul. Baiklah sekarang kita akan berehat sebentar. Kalau murid-murid kat rumah nak cuba fikir lagi apakah pengajaran lain yang boleh belajar dari cerita Moli yang sombong tadi atau dari cerita-cerita lain. Ha fikir-fikirlah sekarang sambil kita berehat ya. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Didik TV KPM. eja udang udang u d a n betul tu saya eh hai murid-murid ah, saya tadi sedang mengeja udang ni saya nak tulis kat udang sini kenapa kita nak tulis udang nak belajar ni sebenarnya bukan pasal udang anda sekarang sedang menonton Didik TV KPM kita dalam slot prasekolah sama-sama kita belajar bahasa Melayu dan hari ni topik kita ialah bijak baca bersama saya ialah Cikgu Alfian sebentar nanti tapi jom sama-sama kita tulis lagi lah apa lagi binatang laut eh, saya nak tulis ketam jom kita tulis ketam sama-sama nak ketam K E Haa Haa eh. ha, ni buat apa cikgu, tu Cikgu Saya sedang nak Menulis ni cikgu Nak Tulis menulis ni. Suara Bila bagusnya huh. Ketam K -A. T A, T -A. Eh, Betul ke cikgu saya tulis uh, ni? Eh, Okey, um, cikgu sangat puji dan. Hanif rajin menulis. Okay, Ye, tapi hari ni cikgu nak bantu Hanif dan juga murid-murid untuk tulis dengan lebih kemas. Dengan lebih kemas, dengan cikgu? lebih kemas. Ha, kita nak tulis ada peraturannya. Ada peraturan Ada peraturannya cikgu. sebabnya huruf-huruf ni telah pun disusun mengikut kategorinya sendiri. Oh. Okey, contoh kalau macam huruf yang bertiang. Huruf bertiang ni macam mana? Huruf bertiang? Huruf yang, yang ada garisan panjang macam ni macam d cikgu macam d ha. ha t pun ada cikgu t d okey kalau yang kat depan ni huruf itu adalah huruf b ya cikgu b. okey ha. ha selain itu huruf apa lagi yang bertiang panjang huruf l, l. okey Seterusnya K dia ada tiang panjang. Ha huruf D pun ada tiang okay. panjang juga. Ha, D F D. L dan sebagainya. Yeah. Okey selain daripada huruf yang bertiang panjang ni macam ni tadi okey contoh lain T dan sebagainya lah. Yeah. Kita ada huruf bulat. Huruf bulat bilat. contohnya macam O A. Oh A. Ha. Saya terus pergi ke O aje ke. Oh betul uh. tepat sekali O okey Oh. Lepas tu huruf yang di bawah garisan putus-putus uh, ni dan ke bawah. Oh okay. begitu. I. I. E. Okay. E pandai. You cikgu. U A E I O U. Ya itu huruf vokal. vokal. Ah. Okey, dan selain daripada huruf yang tiang panjang ataupun yang tinggi, huruf bulat, satu lagi ialah huruf berekor. Ah, huruf, huruf berekor. Bereko. Di bawah garisan. Seperti huruf J. J. Lagi. G. Ah, G. Okey. Huruf apa lagi bawah? Uh, huruf apa Kari lagi yang ada ekor kat bawah ni? Ha. H, ya. I, J, Ada K, L, juga. M, N, Y. Y pandai. Ha, P. Okay. Ha, ini antara huruf-huruf yang berekor. Okey, jadi cikgu dah ajar asasnya kepada yeah, Hanif. Huruf-huruf yang berekor, bertiang tinggi dan yeah. huruf bulat. Okey jadi Hanif kena ingat bentuk-bentuk uh, huruf ni untuk kita tulis dekat garisan yang dah disediakan. Oh. Okey cikgu nak uh, Hanif tulis uh, tulis mula perkataan ketam tu ketam. tapi dengan uh, cara yang betul. Dengan cara yang betul. Dengan dan cara yang betul. Tulis kemas kemas. Ya yeah, ah, tulis kemas kemas. Baik, okay. saya akan cuba berulang-ulang kat rumah. Kita cuba sama-sama ya. -sama, eh. ketam. Okay. ketam. Kita ada tiang di situ. Okey betul. Okey. Ah, Kemudian okay, nampak dah kemas huruf K. Huruf bulat ya E. Ah, huruf bulat e, tak boleh lebih daripada garisan putus-putus. Okey, macam antum sikit. Ah, ah, minta maaf lah cikgu. Tak kemas sangat tu. Saya akan cuba tak lagi apa, Kita cuba lagi lepas ni. T. K okay, T. Ada T yang di sini. Baik. Saya, oh, hi, Entah minta maaf cikgu. Hilang tiang saya tadi. Ah, ha, Okey, tak apa. Tapi sepatutnya seperti itu dulu. Eh. Right? Ah, Okey, betul. A. Okey. Saya akan cuba dengan lebih kemas lah cikgu. Tak apa, kita belajar. Yeah. M okay, ke M. TAM? Ke TAM. Ha. Ah. Ah. Okey, tapi kenapa yang kat tengah-tengah ni tak sampai bawah? Oh, kena sampai Ruf bawah M ke cikgu? Lah, huruf M. Kita kena buat sampai ke bawah. Kena sampai bawah. Ha. Ah, barulah kemas. Baik. Okey, ni yani kita kena pastikan dia bercantumlah. lah. Cantum, cantum. Ah. Ha. Ah, tak boleh. Datuk Laris ke, sikit Datuk. Tak, tak apa, apa. <laughs> okay, kita cuba sekali lagi. Sekali lagi, cikgu. Uh, kita ambil perkataan lain pula. Hmm, udang lah. udang. Ah. Saya akan cuba udang. Okey, tulis kat bawah. Saya tulis di sini, cikgu ya. Ah. Udang mesti kemas sampai ke bawah, mana yang okay. patut? Betul. Kakinya, ha, dah kemas dah. Kemudian huruf D, K, okay. tiangnya tinggi. Uh -huh. huruf A okay. dalam kategori huruf bulat. Okey. Kemudian wow. N Kena N. sampai bawah ni cikgu kan Ya yeah. Ha, kemudian huruf, huruf G, G bereko. Bereko. Okay, kat mana tak ekonya? Saya kena turun daripada garisan ni lah. Muat tak? Ha, Muatlah sikit wow. setiap cikgu. Udang. Tepat sekali. Senilah baru belajar sekejap tapi Hanif dah berjaya menunjukkan tulisan yang kemas. Eh hebat ha. cikgu. Kawan-kawan saya kat rumah pun boleh buat macam ni. Ha. Betul. Kalau kita tengok perkataan udang ni dia mengandungi huruf bulat iaitu huruf u, kemudian ada huruf yang bertiang huruf d dan juga huruf yang mempunyai ekor iaitu huruf g. G ya. udang. Betul? Baik betul cikgu. Okay. Ha. Apa lagi yang kita nak belajar ni cikgu? buat satu lagi perkataan. Satu lagi perkataan. Sama juga ada huruf a ini saya kena huruf bulat dan juga huruf bertiang. Kena ada huruf bulat. Tapi pilih je perkataannya iaitu ikan. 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 Ha jom kita cuba sama-sama. Ikan I K A N. Betul. I K A N. I titik dia dekat mana? Titik dekat sini cikgu. Okey. Betul. K ada tiang. Betul. Kena dari sini. Oh cikgu maaf. Titik okay. I saya hilang. Uh, Okey. Uh. Titik jangan pergi ke mana-mana. <laughs> jangan ke mana-mana. <laughs> jangan pergi ke mana-mana. Uh, A. Okey. Telajak sikit dia juga. Okey, tak Wait. apa. N. N. Ah, uh, betul. Okey, cuma bila kita dah tulis, kita kena pastikan ada jarak antara huruf-huruf kita supaya Ooh. nampak kemas dan lebih mudah untuk dibaca. Terlalu rapat ah, dia cikgu. Kalau boleh, jangan terlalu rapat, bagi dia ruang sikit supaya kita dapat bezakan dan mudah untuk kenal pasti huruf-huruf yang kita gunakan. Baik cikgu ya. Sebab uh. K dengan A saya pun terlalu rapat. rapat. Okey, lepas tu huruf-huruf yang melibatkan garisan macam uh, kita buat tegaklah. Okey, ya. jangan sengit. Ah, macam ni. Oh, betul, ah. betul, betul, betul. Kita buat garisan tegak. Kita, tak apa untuk uh, di awalnya tak apa. Kita cuba belajar buat uh, perlahan-lahan dahulu. Yeah. Okey, ah, kalau huruf O oh, bulat tu, betul-betul bulat. Ah, jangan bulat. Macam ni. Ah, oh, tergantung pula <laughs> lah, cikgu. Tak kemas. Ah, tak kemas kan? Mana yang yeah. Bukaan, ni atau yang ni? Saya rasa yang ini Cikgu lagi kemas. Okey, ha. jadi kita bagi senyuman untuk <laughs> hasil yang cantik. Oh Cikgu, sangat menarik Cikgu. Ada lagi yang Cikgu ingin kongsi dengan kita? Okey, uh, jadi dah alang-alang kita berpesan tadi kepada murid-murid. Murid-murid uh, yang suka menulis ni, kita latih supaya tulisan kita nampak jadi lebih kemas dan mudah untuk dibaca. Macam ha, uh, yang Hanif dah buat inilah tadi. Ya, kadang-kadang bukan je kita suka membaca, kita nak juga menulis nak berkongsi cerita kita dengan orang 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 lain dengan kawan-kawan kan mestilah nak kena kongsi dengan cara yang kemas dan Betul. cantik je Cuba go. bayangkan kita dah penat-penat buat kad ucapan untuk bagi dekat ibu bapa, dekat cikgu. Bila sampai cikgu tak boleh nak baca. Eh. Ibu bapa ha. tak faham apa benda ni. Ha, ha. jadi sia-sia. Betul ha. tu cikgu ha. ya. Sangat penting itulah. Walaupun well, mesti kita nak belajar menulis lagi kan macam-macam kita boleh tulis kat sekolah ya cikgu. Betul macam-macam selain daripada huruf kita boleh buat perkataan, kita ha. boleh buat ayat. Ha. Kita boleh ...boleh buat kad ucapan dan macam-macam lagi. Baiklah cikgu saya sangat menarik cikgu. Sebenarnya kan kita pun sudah sampai ke penghujung rancangan Alamak, kita ini. Alamak, dah habis dah. Kita ke? nak belajar Alamak. lagi ni. Tapi cikgu sebab kita dah kesuntukan masa di situ, Alamak, cikgu cepat boleh kongsikan dulu. rumusan apa yang sama-sama kita dah belajar hari ini. Okey, terima kasih Hanif untuk perhatian dan makluman murid-murid. Hanif kita dah belajar macam-macam perkara. Kita dah membaca, kita dah menulis, kita dah dengar cerita dan pengajaran. Ada macam-macam yang kita dah pelajari. Jadi, gunakan apa yang telah kita pelajari ini uh, untuk dimanfaatkan kepada diri kita dan juga orang di sekeliling kita. Hmm, saya setuju tu cikgu. Kita nak kena baca banyak-banyak kan cikgu kerana ilmu itu ilmu pelita hidup. Betul. Betul cikgu. Tak ada ilmu gelaplah hidup kita. Gelaplah hidup kita dan saya pasti murid-murid di rumah nak terangkan lagi kehidupan mereka dengan ilmu, nak belajar dengan lebih lanjut ni cikgu. Hmm. Kat manakah bahan rujukan mereka boleh cari? Ha, kalau nak tahu dengan lebih lanjut dekat mana cikgu? Ah, ha, boleh jangan risau. Sebab sebab kita ada sediakan pelantar D5KPM untuk dapatkan lebih banyak maklumat. Ha, pelantan Lili KPM ada pautan di kaca TV anda sekarang tu dan tentunya kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru penyampai kita hari ini iaitu Cikgu Alfian. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Alfian kasih bersama ni. kami hari ini. Dan juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Azliana. Terima kasih Cikgu Azliana. Pada murid-murid di rumah saya pasti banyak anda belajar hari ini. Terus bersama kami di Didik TV KPM tau. Banyak lagi ilmu yang kita nak kongsi. Nama saya Hanif Sean. Nanti insyaAllah kita jumpa lagi. Kita belajar sama-sama. Eh, Bye semua. Bye. Jom Hanif cikgu nak bagi ya. Yeah. Hanif buku. Ha, buku apa ni cikgu? Assalamualaikum. Nama saya Nur Amna binti Muhammad Amin. Hobi saya baca buku. Jalan kura-kura, seronok